Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada bhonline.com.my. Melaka akan dapat barisan exco baru, kata Zahid Hamidi. Melaka dijangka mempunyai barisan exco kerajaan negeri yang baru, susulan penubuhan kerajaan perpaduan di negeri itu, kata Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Sehubungan itu, timbalan Perdana Menteri berkata, Melaka bukan hanya mendapat Ketua Menteri yang baru petang esok, malah barisan exco kerajaan negeri turut distruktur semula. Katanya pelantikan exco kerajaan Melaka yang baru itu akan diselesaikan menerusi semangat perpaduan. Saya adakan perbincangan kerana majelis angkat sumpah akan diadakan petang esok dan tentunya ia akan diikuti dengan penstrukturan semula barisan exco kerajaan Melaka. Bagaimanapun, saya masih belum memperoleh senarai nama cadangan daripada Ketua Menteri Melaka yang baru. Namun, saya yakin semangat kerajaan perpaduan yang wujud pada peringkat nasional dapat diterjemahkan di Melaka, katanya pada sidang media selepas Majelis Santunan Kasih Ramadan di Masjid Jamak Kampung Sungai Gersik, Sungai Balang di sini hari ini.